Ini macam tak ada jalan masuk, kena buat masuk sendiri ni. Kena jaga. Cip kereta baru. Tak adalah geng. Ini kereta saya ni lah. Ya Allah korang ni. Aku buat parah korang sibuk dengan kereta aku. Apa hal korang ni? Aduh. Itulah biasa aku bawa Viva je korang bahan. Cik Aiman nak rokok. Mana awak nak rokok ke kan? Korang ni memandai-mandai je cakap Aiman nak rokok. Tak baik lah korang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Iyakkan setahun ini dengan surat Mustaqim. Nak ikut ke man? Bismillahirrahmanirrahim. Mana kita nak masuk ni man? Mana kita nak masuk ni? Serius lah man, nak panjat. Tapi rumah ni cantik lagi lah man. Rumah ni cantik lagi ya. Lawa gila rumah, tak ada orang nak beli. Apa hal lah. Okey, ini senang je man. Nak masuk dia kena panjat ni man. Tak boleh lalu ni man. Kena panjat ni cerita dia. Okay, awak pegang jap. Okay, ni awak letak dalam kocik. Okay. Pegang ni. Pegang ni pun, jangan telok eh. Okay, steady man. Okay, awak pegang tu slide ni. Boleh tak? Okay, masuk kocik. Okay, ni awak pegang. Ni awak suluh saya eh. Okay, pegang macam ni. Haa, macam ni. Haa, steady man. Alamak man, ada polis man. Jap, kita jumpa polis dulu. Polis tu tanya kita nanti. Jom, jom. Jap, sini. Terus slide. Jom, kita tanya polis dulu. Matikan suara. Assalamualaikum, tuan. Buat paranormal, tuan. Aktiviti. Buat aktiviti paranormal. Paranormal apa kat rumah orang? Oh ni, saya daripada Johor. Duli apa aku dari Johor ni, rumah orang tau. Ha? Oh ni ada orang duduk lagi eh? Sebab ha? Diorang cakap okay, dah tak ada orang. Okey dia pun ada kat depan sana tu. Oh ada lagi orang. Bagi IC semua. Kau nak masuk rumah orang apa? Oh sebab diorang cakap rumah ni dalam bagi ni tinggal. Sebab saya tengah live ni. Tutup kau punya live tu. Weh, korang cakap boleh masuk geng. Apa roh korang ni? Apa korang ni weh? Korang cakap boleh buat rumah ni? Apa roh korang? Kuncilah korang ni. Oh ada orang duduk tuan ni? Saya memang tak tahu tuan. Nasi ais juga lah. Tapi tuan, saya nak tanya sikit boleh tak? Tapi tempat ni betul-betul ada Indonesia mati. Tak mati tak? Tapi kalau tuan nak tengok saya punya paranormal, tuan boleh tengok kat YouTube.
Tuan Taib di Roy Paranormal yang tuan juga saya video. Sebab saya tak tahu tempat ni. Dia orang yang recommend kan. Siapa? Dia orang lah dekat ni, bukan dia orang. Budak-budak dekat dalam line. Dia orang cakap boleh masuk. Kalau tak boleh masuk memang saya tak masuk, sebab saya memang tempat semua saya pergi. Kuala Lumpur, saya memang running satu Malaysia lah saya buat. Itulah saya ingat kan, sebab diorang cakap rumah dah lama tutup, tak ada orang. Saya tanya juga diorang kan, betul-betul info ni korang bagi, kalau betul tak ada orang baru saya masuk. Sebab kita pun tak boleh suka-suka masuk. Saya cakap rumah cantik lagi, boleh masuk tak boleh kan. Tapi kalau tuan nak tengok, tuan tengok je dekat YouTube, ada. Saya punya ni, live. Tapi betul lah tuan, ada Indonesia mati. Tak ada, aku tahu. Oh, tak pasti lah. Dia orang cakap tahun 2000 berapa? 13. Indonesia mati. Tak tahulah dia orang yang cakap. Dia orang yang recommend saya datang sini. Saya tak tahu pula rumah ni baru lagi. Tu saya tengok. Mana tuan? Kalau tuan ada lokasi, tuan bagi je lokasi tuan, boleh? Depan ni je ni. Ni depan, kiri. Kau keluar sini ni. Okey. Ada simpang belah kiri, ada rumah banglo, ada 2-3 biji situ. Kau masuk kiri. Okey. Lepas tu kau ada simpang naik ke atas, balik naik ke tangkai. Tangkai. Tuan, boleh tak saya nak interview sekejap, seminit je tuan? Aku kerja. Orang buat report, polis cari, kau jangan tanya kenapa. Ini rumah orang. Okey tuan. Satu je geng aku nak cakap geng. Belagak dia. Sumpah geng, belagak gila tu. Boleh je nak cakap elok-elok kan. Bukan aku pendatang asing. Boleh nak cakap elok-elok geng. Benda boleh cakap elok-elok. Belagak gila babe. Gila-gila punya belagak.